Jangan lupa subscribe dan tekan button loceng untuk notifikasi video terbaru daripada Taman. Tapi kalau nak ilmu lima tak itu soal kedua. Tapi soal kita nak mendengar, menghimpunkan hati dalam soal macam ini. Ia akan keluar ke masyarakat. Nak bertalaqih duduk dengan Tok Guru kita. Kitab Tafsir Habib sampai Bukhari Muslim. Soal kedua. Tetapi soal kita nak buka pintu hati. Supaya kita dengar sesuatu yang boleh membina kekuatan iman kita. Peluang kita ada. Di mana kita berada? Satulah, suara masih tidak ada merupakan medan utama kita untuk mencari keberkatan hidup si Allah Azza wa Jalla. Itu yang pertama. Ibadah. Yang kedua, tuan-tuan. Saya ingat dua saja daripada malam ini. Tak sempat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terpostur daripada dia kalau mesti panjang dia umur saya lah. Pokok saya panjang umur. Mesti tak tahu mana. Agak-agak elah tuan-tuan. Baik, berdua berkata. Bukan doa berdua. Tuan-tuan sekarang. Yang kedua. Dalam melengkapkan ibadah sebagai tanda kita bayar akan sayang Nabi kepada kita lah. Singkirkan daripada hidup kita ini. Akhlak-akhlak yang buruk. Tuan-tuan kena ingat. Ikut pandangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah alaihi. Dia bercakap tentang soal akhlak mazmumah dan akhlak yang fadilah. Akhlak yang tercela, akhlak yang terpuji. Saya bawa percakapan pada kalangan ulama. Dan saya juga tiba kepada guru-guru saya dan sambil berkata dalam pada sebuah Imam Al-Ghazali dia cakap akhlak dalam berbagai bidang apa? Akhlak buruk. Satu al-akhlakul mazmumah, akhlak tercela. Akhlak itu tercela. Satu akhlak al-fadil, akhlak yang terpuji terbaik. Bila sebut akhlak kakimah al-fasari, membina akhlak yang terpuji, sehingga akhlak yang tercela itu ibadah. Makna kita usaha nak bina akhlak yang terbaik. Akhlak terbaik banyaklah.
suka menyumbang, bercakap benar, senang ke orang, tegur sapa orang, tak berdendam. Itu akhlak tu begini. Bayar zakat, puasa sunat, itu akhlak kita nampak. Akhlak yang umum, menipu, dusta, mencaci, memati kata ke orang, dendam, dengki, berbusuk, putus kasih sayang ke keluarga. Semua akhlak tu. Minum alat, contohnya. Berjudi, semua akhlak tu. Kata Imam Al-Ghazali, dalam perkara agama ini, untuk bina akhlak terpuji dan sikit akhlak yang buruk, ia adalah sebagai ibadah dosa. Ibadah. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطاح ومحمد عربي baru saja pulang daripada menghadiri majlis Maulidur Rasul di Surau Al-Ansar Bandar Tu Seon dan hari ini selain daripada sambutan Maulidur Rasul macam biasa ada ceramah oleh Ustaz daripada Universiti Melaya Ustaz Roslan Muhammad mantan pensyarahan Universiti Melaya. Beliau isi kandungan beliau yang paling menarik saya hari ini untuk kita simpan ialah walaupun Nabi telah meninggalkan kita, Nabi Muhammad SAW telah meninggalkan kita selama 1,000 tahun, tetapi hakikatnya Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Satu lagi perkara yang paling penting ialah Nabi amat menyayangi umatnya selepas beliau wafat dan kita sebenarnya sepatutnya tolong bagi kembali cinta sayang Nabi itu pada kita. Kita kena bagi kembali. Kita sebenarnya banyak terhutang dengan Nabi dalam perkara ini. So kita perlu sayang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sambutan hari ini di Surah Al-Ansar saya rasa the best. Syukur Alhamdulillah pada Allah SWT. Life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel